Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my channel. If you are new to my channel, my name is Zul Aziz. Thank you very much kerana sudi menyinggah di channel saya ya. Misi saya adalah untuk mencari nasi dagang. Hari tu cuti ya? Okey, tak apa bang. Nanti saya akan minta dulu. Angin dia tu. Mula rosak, pergi tidur lagi. Macam mana rosak? Awak marah. Cuti. Awak marah. Mu mari ke? Mari ya. Hello dah dulu, sepatu. Hello dah acak. Awak Iya. Dua kali aku. Tidur, tidur. Si dagang se. Nasi lemak, sambal asin. Mission accomplished. So sehari ni saya pergi beli breakfast, beli nasi dagang, nasi lemak, kuih-kuih and also roti canai dekat Mak Adam. Okay, can you see that? That's the name of the restaurant. Nama dia Mak. Okay, this is how you pronounce it lah. Mak Adam. Mak Adam because ada koma kat situ kan. Okay, so time to go home now. Bye.